Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning. Okay, I hope you are fine at home. Okay, please open your workbook, page number 36. Okay, number 1, I want you to find 7 more school subjects in the word search. Okay, ada word search ni. Okay, number 1, art ni. Okay, seni ni dah cari untuk awak. So, I want you to find 7 more. 7 ni awak cari sendiri dalam word search ni. Okay, that is number 1. Okay, number 2. Okay, number 2. Complete the sentences with the words. Okay, lengkapkan ayat dengan perkataan. Perkataan yang diberi ni dalam kotak ni. Okay, ada art, English, geography semua ni. And then ada satu yang dah dijawab yang dah digunakan, iaitu PSHE. Okay, so yang ni dah ada number 1. So kita proceed ke number 2. Okay, kat sini cara nak buat dia, awak kena baca teks ni and then cari apakah kata kunci. So kita tahu apa dia punya subjek mata pelajaran yang kita nak cari jawapan tu. Okay, number 1. Okay, next Ini number 1, ni number 2 My favorite subject is, okay, nampak ada tanda garis ni, because I'm very interested in computers. So the keyword, okay, kata kunci nak jawab ni ialah dia ada perkataan ni, interested in computers, berminat dengan komputer. So bila berminat dengan komputer, awak boleh tahu, awak boleh agakkan apakah subjek kegemaran dia. So dalam jawapan ni, okay, subjek kegemarannya bila ada komputer mestilah ICT. ICT, Information, Computer and Technology. So awak tulis ICT di sini. Okay, ikut je, kalau huruf besar semua awak buat je semua huruf besar. Okay, awak tulis dekat number 1. Okay, because, kerana, okay, I'm very interested in computers. I'm also good at, okay, saya juga bagus dalam apa? My friends call me Picasso. Kawan-kawan semua panggil dia Picasso. Picasso ni is a name, one of pelukis, salah seorang pelukis terkenal. Okay, painter lah, seorang pelukis. Okay, so bila pelukis mesti dia minat seni seni lukis. So kita tengok kat sini, jawapan yang ada lagi apa? Sebab ICT kita dah. So ada art, English, geography, history, maths, Spanish, PE. So jawapan yang tepat ialah art. Okay, art. So kita tulis A-R-T, art, seni. Okay, next. I'm interested in, because I love numbers. Okay, bila suka number, awak boleh tahu, betul tak? Bila suka numbers, mestilah bila berkenaan dengan angka, mestilah mathematics. So maths. So awak tulis kat sini maths, M-E-T-H-S, maths. Okay, this is the answer. And then, and I like apa? Dia suka apa lagi? Because, kerana we learn about different countries like Mexico or India. Belajar tentang negara yang lain lah. Contohnya Mexico atau India. So kalau pasal negara ni, kalau belajar pasal negara-negara ni, ia adalah mata pelajaran geografi. Geografi kita mengenal muka bumi serta tengah tempat, negara. So geografi, kita cross out geografi. And then awak pun tulis kat sini geografi. Okay. Soalan yang seterusnya, saya kalau boleh nak awak buat sendiri. Jawapan ada yang tinggal English, history, sejarah. Lagi ada Spanish, bahasa Spanyol, dan juga PE, Physical Education, pendidikan jasmani. Okay. Okay, itu untuk number 2. Okay, number 3 pula.
Okay, read the definitions and write the answer. Baca definisi ni, okay, maksud dia lah. And then kita tulis perkataan. So yang pertama, bukan pertama lah, contoh, you need to study a lot before you do this. Awak perlu belajar banyak sebelum melakukannya. So nak lakukan apa? So jawapan kat sini ialah exam. Sebelum kita melakukan ataupun menduduki exam, peperiksaan. Okay, for number 1, okay, kita tengok. You learn about your school subject from this special book. Awak belajar tentang subjek mata pelajaran di sekolah daripada buku yang istimewa ni. So, buku apa? Okay, kalau awak tahu, buku yang special tu adalah buku yang sentiasa awak akan dapat setiap tahun. Dapat percuma yang cikgu SPBT awak bagi tu. Yang awak kena jaga buku tu baik-baik. Kalau rosak ke hilang, awak kena ganti. So, buku apa? Kelas, Genius, Homework, Notebook, Teacher, Textbook. Okey. Saya tahu dah. Mesti awak dah tahu dah kan? So, jawapannya ialah textbook. Inilah buku paling special. Yang mana kalau hilang awak kena ganti. Buku ni pun special sebab dia free, percuma. Awak kena jaga je elok. So awak type textbook. Bukan type lah, awak tulis. Saya type. Okay, number 2. This person helps you to learn new things. Orang ini membantu awak belajar benda baru. Orang macam mana tu? Siapakah dia? So kalau kat sekolah, orang yang mengajar lah. Orang yang mengajar awak benda baru ialah teacher. Okay, teacher. So, awak pun tulis jawapan teacher. Okay, one more saya tolong kita bincang nombor 3. This is school work, but you don't do it in school. Ini adalah kerja sekolah, tapi awak tak buat di kelas. Maksudnya awak dibuat di rumah lah. So, ianya ialah kerja rumah. Kerja rumah in English ialah homework. Kerja yang cikgu beri kat sekolah, tapi awak buat kat rumah. Home work. Okay. So, number 4, 5, 6. Awak buat sendiri. Cuba cari apakah definisi ayat tu dan cari keyword dia untuk dapatkan jawapan. Okay. Number 4. Write sentences. Okay, tulis ayat about the school subject that you like, tentang subjek di sekolah yang awak suka and you don't like, yang awak tak suka. Say why. Use phrases from exercise 2 to help you. Okay, awak tulis kenapa awak boleh guna ayat daripada ni. Exercise 2 ni untuk awak, untuk bantu awak buat ayat. Okay. Cikgu bagi contoh kat sini, I like geography. Nampak ni ada kataan geography ni. I like geography because we learn interesting about mountains. Kat sini ayat dia learn about different countries kan, like Mexico or India. Tapi yang ni dia tukar lah, about mountains, about gunung ganang. Geografi ni pasal negara, pasal tempat. Gunung ganang tu kira tempat lah. So, awak boleh rujuk kat sini. Kalau awak tak tahu, awak boleh tiru je ayat kat sini. Tak ada masalah. Okay. Number 1. Contoh cikgu bagi. Ni contoh Kalau awak nak tukar, tak ada masalah pun Kalau nak ikut pun tak ada masalah. Okay. I'm good at. Contohnya awak ni pandai melukis. Okay. So, awak boleh tulis I'm good at art. Saya sangat bagus dengan art. So, awak boleh sambung ayat kerana apa? Because. Awak boleh tengok kalau awak tahu nak buat sendiri, it's okay. Awak boleh buat. Kalau awak rasa macam susah, tak reti, awak tengok kat sini. Because apa? Kat sini dia tulis my friends call me Picasso. Okay. Awak boleh tulis juga. My friends call me Picasso. Okay. Ini kalau awak rasa awak nak tiru nak ikut, nak salin ayat yang dah diberi ni. Tapi kalau awak ada idea lain,
Okey, awak boleh tukar because kerana apa? Maksudnya I'm good at art. Tulis jawapan contoh lain because saya suka melukis. I love. Saya suka drawing. I love to draw. Saya suka melukis. I love to draw. Okay. Saya suka melukis. Ini adalah contoh yang kedua. Okay. So, ada dua cara nak buat ayat ni. Awak pilih apakah yang awak bagus. Kalau awak tak nak art ni, awak boleh pilih ICT ke. Sebab apa? Because I'm very interested in computers pun tak ada masalah. Terpulang pada awak. Okay. So, number 2. Tadi I'm good. Saya bagus ni, I'm okay. I'm okay ni maksudnya biasa je lah. So, I'm okay at, pilih subjek apa. Boleh tengok kat sini semua. Because, kena bagi tahu kenapa. Kenapa tu awak boleh buat ayat sendiri ataupun awak boleh tengok ayat di sini juga. Okay. Teacher pun bagi contoh. I'm okay at, apa? At maths. Okay, contoh awak okay je lah maths. Maths. Okay, saya tukar warna. Okay, maths. Because, kerana apa? Awak kena beritahu sebab. Because, I love numbers. Sebab awak suka nombor juga. Mungkin awak tak bagus sangat, tapi awak masih suka nombor. So, bila nombor, awak berkait dengan nombor, so maksudnya awak suka juga matematik. Because I love numbers. Okay. Kalau awak tak nak tulis love, awak boleh juga guna perkataan like. Tak nak, macam tak nak guna love, awak suka je. Awak boleh guna perkataan like. Pilih salah satu. Okay. Number 3. The most interesting subject for me is, subjek yang paling menarik sekali untuk saya ialah yang awak suka sangat lah ni. Contoh kat sini ada banyak lah. Contoh ada art dah, maths dah. So mungkin awak suka sangat ICT. Kan? So awak tulis ICT. Okay, ICT. Okay, because, dia dah beritahu dah sini. Because, jangan tulis kat tepi dia, tulis bawah. Because, awak boleh tengok sini. I'm very interested in computer. I'm very interested, sangat berminat in computers. Saya sangat berminat dengan komputer. Okay. So, tulislah jawapan dia macam ni. Okay, untuk nombor 4, 5, 6, awak boleh tengok contoh ayat kat sini. Dan jika awak ada your own words, your own sentence, ada sendiri punya ayat ke sendiri tu, awak boleh cuba. Tulis jawapan awak kat sini. Okay. I think that's all for today. Thank you for doing the homework. Terima kasih banyak-banyak yang buat kerja rumah. Okay. Semoga awak berjaya di dunia dan di akhirat. Thank you.